What's up viewers? Dah ke main game Adopt Me. Part berapa? Part 3 kot? Okay. Manisha kita tunggulah dia ni. Dan ni kita siapa nak main dengan saya, boleh add dia saya. Ibrahim ada skor 10. Okay. Dia bagi tangan saya apa? Tengok tangan dia. Tak tahulah kenapa kat sebelah tu seling. Kat sini seling. Okay. So the bag banyak. Memang banyak. Kita sah. Okay, Isa pergi dekat tengah. Lepas tu saya akan jaga saya nak pergi beli barang makanan sekejap ya. Okay, Isa pergi dekat tengah ni. Isa ambil hadiah ke. Okay, Isa akan ambil hadiah. Turun Isa. Okay, abang nak pergi beli barang sekejap tau. Alif Masam nama dia. Aduh, kenapa dia dengar Alif Masam ni. Apalah, aku nak kata seorang-seorang lagi bagus. Okay, kita main. Kita beli barang. Kat sana kedai. Okay, like dan subscribe, tekan butang loceng dan komen ya. Tekan butang subscribe dan like ya. Apa? Ira dapat kereta api. Push, serius lah. Tadi Nak tengok sekejap. Isa naik lah. Gila, dapat kereta api. Tadi saya beli gitu, dapat kereta api. Sekejap. Kita naik. Tapi lambat. Lambat punya, tak apa. Sekejap, dekat gift ke hang? Tadi dapat gift. Mana? Ui, yang ni ke? Yang mesti. Ui di. Kat mana? Wow, cepat bawa jalan. Cut. Tadi awak Hang boleh kecil ke, besar ke? Yang sederhana. yang besar. Ui. Tadi duit berapa ni kah? Tak apa, tak payah cakap lah. Tadi duit. Cepat jalan. Bukit tak boleh jalan ke? Boleh ni. Dia tak boleh. Saya bukit ni. Back thing to here. Uish, awak ni. Tu ada orang langgar. Loh. Tu nama dia Hai. Woi. Why is it so slow? Kenapa dengan lepo tu? Oh, nak tolak Isyraf. Wah! Jatuh. Dush. Saya nak lemas. Saya dah lemas. Tu dia. Dah, tak boleh bawa. Apakah benda ni? Dah bang, jom. Jahat bang. Wish, jatuh lagi. Weh, kat belakang ni jatuh. Dekat belakang jatuh. Dekat belakang jatuh. Lah. Dekat belakang jatuh. Cepat. Angkat. Isa kuat. Angkat. Ay, abang nak jatuh dah. Dia. Angkat. Dah tak kah? Alif masam. Angkat lagi. Ada banyak lagi jatuh. Angkat. Aduh. Cepat Isa. Dah nak siap jatuh. Okey, semua dah siap. Cepat ke balik rumah. Balik rumah. Cepat sikit balik rumah. Yang belakang sekali. Dah nak putus ke? Tak lah boleh putus ke. Cepat jalan. Balik rumah. Okey, semua dah okey. Balik rumah kami. Okey, rumah abang kan. Rumah abang besar kan. Rumah Isyraf pokok. Buat apa? Okey ya. Baik.
Awak ni. Awak ni. Oh, nasib baik. Tak tahu kenapa tadi. Sikit-sikit agak. Ladies. Cepat. Uish, ramai ni orang naik. Rumah abang kat sana. Sana. Wish, boleh ke tu? Boleh ke tu? Oh, boleh. Boleh. Jalan je. Boleh ha. Wih. Uish, siapa yang kena? Kenapa lah? Entah sebab ada gambar. Ada gambar. Okey, kita bagi kat ini. Uish, pakai ngapa macam ni? Lah balik kereta sebab saya orang nak lalu kereta macam mana? Orang nak naik kereta lagi. Dah siap. Simpan lah hang punya kereta api ni. Simpan lah. Lah, aku balik rumah dulu lah. Aku tidur lah. Ngantuk ni. Siapa masuk rumah aku ni? Tak cakap tengok TV. Tengok. Wayang. Song. Wajah tak tengok. Orang buka tak tengok. Dah lah. Ketidur ni. Ya. Aku bukan kepung mahal, bang. Ha? Aku bukan kepung mahal. Jangan nak macam tu. Kalau boleh. Jangan ni. Dah aku nak kepung kat belakang atas tepi. Kat depan tak ya? Sebab kita kelak kita masuk kan. Macam ni hang kepung. Ada orang tak naik? Tak boleh aku nak naik. Jalan Lisa. Pergi jalan Lisa. Banyak orang naik ni Lisa. Beli apa suka. Bawa. Okey. Jangan. Bawa jalan. Subscribe dan like dulu guys. Like. Kalau viewers like, viewers boleh naik kereta api Isyraf. Like dan ID saya. ID _10 guys. Subscribe. Cepat Lisa. Alah. Susah. Nak kepung. Apalah ni? Kepung mah boleh kenapa? Mah boleh nak power. Jalan Lisa cepat jalan. Boleh Lisa jalan. Ni siapa ni? Lisa. Nama. Ini Iqbal Koyum. Dia guna Isyraf. Dia guna Iqbal. Isyraf. Dapat nak ID Iqbal boleh Ni suka banyak kawan. Okey. Iqbal _Koyum. Dengan koma tak ada ya. Okey. Langgar dalam rumah tu. Okey, siapa? Boleh jalan juga. Lah. Lah. Simpan kereta tu buat kat sini. Cepat. Simpan. Buat kat sini kereta. Wish. Jalan. Cepatlah. Lambatnya Syak jalan. Duduk orang naik dah. Tak apa. Tak lama orang naik dah tu kan. Siapa tu ni? Jalan teruskan jalan. Jalan teruskan jalan. Jalan teruskan jalan. Macam lah. Subscribe guys, subscribe tu penting untuk menonton video saya. Bagi 10. Kalau 10 like je. Kalau Takkan kau tak boleh. kalau 100 subscribers, Ikram cakap dia nak buat giveaway. Betul. Giveaway saya akan bagi semua pack saya. Saya dapat je pack, saya akan bagi kat korang, kat viewers. Tapi kena buat musician, kena lumba basikal dengan saya. Takkan dapat percuma macam tu je. Kena buat misi. Itu baru giveaway. Okey lah. Kena lumba basikal ya. Basikal murah je. Basikal kecil ni RM75. Murah. Tapi kalau siapa nak free bagi tu dia. Saya kena track dengan saya. Track. Track. Okey, kalau siapa dapat nombor 1 dapat Isyraf punya ni kereta api, dan siapa dapat nombor 2 akan dapat 2 pack dia. Tapi nanti kau marah. Apalah, dah tahu abang beli sendiri. Wish. Abang beli unicorn kau kan? Yes. Abang akan bagi kalau 100 lah. Kalau tak dapat, tak lah. Okey. Wish. Abang Tolong. tolong.
Apa yang terjadi? Entah. Tolong. Kita tak lebat. Tolong. Ha, dah boleh dah. Aku terjatuh. Teleport kat abang, teleport. Wish. Nasib baik saya tak mati, guys. Dekat teleport. Mana hang? Ha, dah sampai dah pun. Sebab kereta api. Wish. Itu saja satu. Tunggu. Tak naik lagi ni. Cut. Jangan kelak. Kaki terkelak ke? Gila. Newborn. Jangan. Awak apa? Jatuh lagi lah cara ni. Kat sini pun jatuh. Kat sana pun jatuh. Memang rosak lah. Nasib baik apa tak jatuh. Sasa lah dia jatuh. Tarik dah. Oh, betul. Kalau siapa menang nombor 2 dapat apa? Dapat abang. Siapa dapat 23? Dapat Tak tahu apa. Dapat toys yang ni ya, yang boleh terbang ni. Wush. Okey, dapat nombor 4 tak dapat apa-apa ya. Sebab saya nak lumba 4 orang je. 2. Siapa pergi dulu jangan nak tu. Okey. Siapa kena lawan dengan saya ya, lawan dengan Isyraf ni saya. Oi. Orang buat giveaway 1,000 subscriber sampai 100 pun lah. 100 pun jadilah. Cepat bang. Awak Isyraf. Wush. Tak ada lain Isyraf. Okey, boleh kita sampai sini saja. Sebab hujan, saya tutup internet. Nak tutup internet kalau pukul. Okey, ini saya saja video ini. Jangan lupa subscribe dan like juga ya. Okey. See you next time. Bye bye.